سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد حسبي الله ولديني حسبي الله ونعم حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن بغى علي حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله عند الميزان حسبي الله عند الصراط حسبي الله الذي لا إله حليم يا لا إله إلا الله سبحانه ذي الحيبة والقدرة فالله خير حافظ وعم راقم وأمين يا سلام يا مؤمن لا إله أنت سبحانك إنك كنت من الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من النار مشاري من شر الكفار من غضب الجبار والعزة لله والرسول منين اللهم غنينا بحلال حرام ورسوا بسمك الله يا يا اللهم يا دائم يا غير يا فرد يا ود يا أحد يا سمن اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله يا يا الله بسم الله ما شاء الله يا سيف يا Bismillahirrahmanirrahim, masyaallah, makanan nikmat dari Allah. Bismillahirrahmanirrahim, la ya'tibi al-hasanati inallah. Bismillahirrahmanirrahim, la hal quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma nasal kalbi barakatish sharif antah malal dunya. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wata'minnisaani, ya faqaha qawni fa ya ibadallah. Ittaqullah usikum wa iya ya ittaqullah Fakad faza muttaqun Allah ta'ala inna hikmataka wa sur alayna min hazamidika ya ahamal rahimin Allah min ikhtakaridaka wal jannah wa na'udhubika min sahatika wal nar Alhamdulillah InsyaAllah jumpa lagi untuk pengisian subuh kita pagi ini Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala Dia memasang insyaAllah untuk lagi barakah pagi ni kita mulakan surah al fatihah Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kena dia insyaAllah pagi ni untuk surau Al-Hidayah bandar teknologi Kajang sebelum kita mula kita share semua untuk sahabat-sahabat Korea surau dan semua tempat insyaAllah sama-sama kita share on share di Facebook WhatsApp group insyaallah sama-sama kita share insyaallah Insyaallah. Muka surat semalam. Ya ni muka surat sambungan semalam jika hati berlebut. 267 kitab Sunatullah kalangan H. Dr. H. Mustafa Umar daripada Indonesia kitab sunatullah itu mengenal Allah Ta'ala melalui sunatullah kita dah masuk sunatullah yang ke 23 siapa yang berhati lembut pasti banyak orang akan mendekati siapa yang berhati lembut pasti orang ramai orang akan mendekati kita sunatullah yang ke-23 insyaAllah ya, kita dah masuk semalam baru separuh ada lagi 9 muka surat ni kata silap saya tengok ya, saya ulang balik semalam siapa yang mendekati Allah SWT pasti akan pasti akan ramai orang mendekatinya contohnya di dalam Quran Ya, antara nabi para nabi yang memiliki hati yang lembut adalah Nabi Muhammad sallallahu ya, alaihi wasallam. Sebabkan disebabkan rahmat dari Allah subhanahu taala, ya, Nabi ya, berlaku lemah lembut terhadap mereka. Allah beri rahmat maka lemah lembutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap mereka dan itulah yang salah satu punca hebatnya dakwah. Ya, sampai sekarang ni orang masih lagi menyebut nama Muhammad sallallahu wasallam. Terus muka surat 267 InsyaAllah allah Auzubillahi rajim. Maka salah satu sifat khusus dari hati yang lembut itu adalah jika mendengar kebenaran yang disampaikan melalui firman-firman Allah Subhanahu taala mereka akan cepat mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dan beriman kepadanya. Allah berfirman, "Auz minasyaitonir rajim. Allahu nazzala ahsanul ahsanal hadisi kitaban mustashabiha Masyaniya taqat minhu juludul ladzina la rabbahum." ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يدلل يدلل الله فما له منها صدق الله العظيم سورة الزمر آية 23 Artinya Allah telah menurunkan perkataan yang paling baik iaitu Al-Quran yang serupa yakni mutu ayat-ayatnya lagi berulang-ulang gementarnya kerananya gementar kerananya kulit orang-orang yang takut kepada Tuhannya kemudian menjadi tenang kulit dan hati mereka di waktu mengingati Allah Itulah petunjuk Allah. Dengan kitab itu, dia menunjukkan siapa yang dikendakinya. Dan barang siapa yang disesatkan Allah, maka tidak ada seorang pun pemberi petunjuk baginya. Surah Az-Zumar. Ha, ini ingatan Allah SWT kepada kita. Allah telah menurunkan perkataan yang paling baik ataupun terbaik, yakni Al-Quran. Ya, Al-Quran yang serupa mutunya Level yang sama, tinggi mutunya Diulang-ulang Tilawah nah, Dihafazkan, diulangkan Bila mendengar Ayat-ayat Allah Ta'ala gemetar hati kita Kemudian kulit menjadi takut Seram sejuk Bimbang Dalam apa yang diingatkan Apa yang ditadaburkan dalam ayat Al-Quran Terasa betul Masalah apa? Ingatan Allah Subhanahu ta'ala. Itu betul-betul orang yang beriman Dia takut bila mendengar Amaran Allah SWT Pasal apa? Dalam Al-Quran ada Amaran Dalam Al-Quran ada cerita Dalam Al-Quran ada Cerita yang benar Dalam Al-Quran ada berita Dalam Al-Quran ada Berita duka cita dalam Quran ada berita suka cita duka cita memang hebatlah bab neraka pasal apa amaran dah diberi tapi duka cita dimaklumkan ha, pasal orang kita ha, tu yang hebat ya yeah? pasal maksiat kia bila ada bab maksiat amarannya dah ada dah jangan buat maksiat diingatkan dicontohkan ada contohnya ada tu yang cerita ada sejarah ha, tu hebatnya Al Quran. Kemudian bila bab mengikuti dan mentakuti apa yang di amarankan oleh Allah Taala, mengikutlah semua perintah Allah Taala. Tenangnya seseorang itu untuk mengingati Allah Subhanahu Itulah petunjuk yang ada dalam Al Quran. Dengan kitab itu dia menunjuk siapa yang dikehendaki. Bila dibukakan ayat Quran tu Allah bagi tunjuk, Allah bagi jalan, Allah bagi solusi, ada semuanya di dalam Al-Quran. Dengan kitab itu dia barang siapa yang disesatkan ya. Bila Allah nak sesatkan maka seorang tu memberi <tuh> tak ada siapa pun nak bagi petunjuk. Kecuali Allah Taala. Sebab tu kita mohon kepada Allah Ta'ala Kita bergantung terus dengan Allah Ta'ala Az-Zumar ayat 23 ha, tu. Ya? Sebab tu kita cari jalan dengan ayat Quran Nak keluar rumah pun kita guna ayat Quran Bismillahirrahmanirrahim Jangan kita keluar rumah menonong saja ya? Okay? Kita nak keluar tu Berpandukan Allah Ta'ala Minta kepada Allah Ta'ala Paling kuman pun Bismillah ada doa lain? Ada. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu Allah. Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-alil azim. Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mursaha inna rabbi ghafurul rahim. Mohon kepada Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu doa naik kenderaan. Alhamdulillahillazi sahkharulana. Alhamdulillahillazi hadza wa ma kunna lahu sampai habis doa naik kenderaan sebelum keluar rumah pun ada doanya nabi dah ajar dah kalau boleh kita amalkan surah yasin 1 sampai 9 niat minta Allah jauhkan daripada pandangan musuh yang nyata ataupun yang tidak nyata sebut niat kita waktu kita sebut dalam Surah Yasin, ayat Yasin. Yasin niat kita untuk minta Allah jauhkan. Surah Yasin nombor 1 sampai nombor 9. Mohon kepada Allah Taala minta. Ya, apa tu? Tu doa keluar rumah. Perisaikan rumah kita, ada dia ya, pakai pagar, pakai pakai bangga kita jaga rumah kita. Kita perisai kan dengan ayat Allah juga. Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad. Hamim Ain Sin Qaf Waj'alna min bayni aydihim Sadda wa min khalfihim Sadda fa'agshaynahum Fahum la yubsirun hmm. Tiup rumah kita Mohon kepada Allah Ta'ala Kita bergantung dengan Allah Subhanahu Jangan jangan lupa zikir wa ufawidu amri ila inna Allah innallaha basirum bil ibad surah Ghafir ayat 44. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak kita kebergantungan kita terus kepada Allah Subhanahu. Jangan dicari benda-benda lain, jangan dicari makhluk-makhluk lain. Kita cuma ada Allah Subhanahu Wa Taala. Balik pada kitab tadi, ya. Kitab sebagai petunjuk kita. Ya, Bahkan di antara para ahli kitab yakni orang-orang yang pernah menerima kitab-kitab suci sebelum Al-Quran ada yang tidak dapat menahan cucuran air mata saat mendengar ayat-ayat Allah dibacakan. Ha tu. Ya, kalau ahli ahli kitab yang lama tu bila dengar ayat Quran, dia tahu selepas kitab yang lama adanya lagi ayat Allah Taala maksudnya dia tahu kemunculan al-Quran memang ditunggu-tunggu ya memang ditunggu-tunggu kitab yang last sekali iaitu al-Quran Allah berfirman ya, Allah berfirman auzubillahi minasyaitanirrajim wa iza sami'u ma unzila ilailail ilal ilai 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 rasulu rasuli tara ayunahum تفيد من الدم مما عرفوا من الحق <applause> يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن نؤمن من بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا قلنا ربنا مع القوم الصالحين وأسايبهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك وذلك جزاء المحسنين صدق الله العظيم سورة المعيدة آية 83 artinya dan apabila mereka mendengar apa yang diturunkan kepada Rasulullah SAW iaitu Muhammad SAW kamu melihat mata mereka mencucurkan air mata disebabkan kebenaran yakni Al-Quran yang telah mereka ketahui yang telah mereka ketahui dari yakni daripada kitab-kitab mereka sendiri seraya berkata ya Tuhan kami kami telah beriman maka catatlah kami bersama orang-orang yang menjadi saksi yakni ke atas kebenaran Al-Quran dan kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa kami tidak akan beriman kepada Allah dan kepada kebenaran yang datang kepada kami? Padahal kami sangat ingin agar Tuhan kami memasukkan kami ke dalam golongan orang-orang yang saleh. Maka Allah memberi mereka pahala terhadap perkataan yang mereka ucapkan iaitu syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya sedang mereka kekal di dalamnya dan itulah balasan yakni bagi orang yang berbuat orang-orang yang berbuat kebaikan yakni ikhlas keimanannya surah al-maidah ayat 83 hingga 85. Bahkan dalam ayat yang lain disebutkan bahawa mereka menangis sambil tersungkur ke bumi dan kekusufan, kekusukan ya, eh? mereka semakin bertambah. Allah berfirman lagi, A'udzubillah minasyaitanirrajim wa bilhaq ki anzalnahu bil haqqi nazala wama arsalnahu إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكسن ونزل, ونزل, ونزل ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأزقان سجدا ويقولون سجدا سجان سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعول أولى ويخرون للأزقان يبكون ويزيدوهم. khusyua Sadaqallahul Al Azim Surah Al-Isra ayat 105 hingga 109 Artinya Dan kami turunkan Al-Quran itu dengan sebenar-benarnya dari Dan Al-Quran itu telah turun dengan membawa kebenaran Dan kami telah tidak mengutuskan kamu Melainkan sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan dan al-Quran itu telah kami turunkan dengan beransur-ansur agar kamu membacakannya perlahan-lahan kepada manusia dan kami menurunkannya bahagian demi bahagian katakanlah berimanlah kamu kepadanya atau tidak usah beriman sama saja bagi Allah Sesungguhnya orang-orang yang diberi pengetahuan sebelumnya apabila Al-Quran dibacakan kepada mereka mereka menyungkur menyungkur atau muka mereka sambil menyungkur atas muka mereka sambil bersujud mereka berkata maha suci Tuhan kami sesungguhnya janji Tuhan kami pasti dipenuhi dan mereka menyungkur atas muka mereka sambil menangis dan mereka bertambah khusyuk. Allahu Akbar. Allah. Ya. Bila Quran diturunkan, bila dibacakan orang yang memang baca kitab sebelum ini, kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur. Ya. Syukur dia. Khusyuk dia. Menangis dia. Masa apa? Memang membenarkan Al-Quran yang sebenarnya. Sebab dah ditulis dalam kitab lama mereka Tentang kewujudan Tentang kebenaran Rasulullah SAW Dan kebenaran Al-Quran Nabi yang Nabi penutup Segala Nabi Ditulis dalam semua kitab yang sebelum Kemudian Quran kebenarannya diringkuskan dalam Dibungkuskan ke dalam Al-Quran Tah dibaca Dalam kitab lama Ha tu mereka yang beriman kitab budu terus bersyukur hingga ada bab linangan air mata menangis pasal mereka bertambah khusyuk khusyuk dia dengan Allah Subhanahu wa taala kita yang dilempar dibentangkan cantik Quran di depan TV bagaimana tuan-tuan bukan satu hari dah berhari-hari dah masuk juzuk ke-9 dah ya dah PKP yang ke 2.0 bagaimana kita dengan ayat-ayat Allah ha nah, itu yang kita bimbangkan ya yang kita bimbangkan bila tidak ada bab kesedaran ya bila Allah bagi peringatan ya bimbang kita ya bila Allah bagi peringatan kita masih lagi tidak ada bab kesedaran bila Allah bagi hadiah Kita masih lagi tak ada bab kesedaran Kita bimbang Musibah yang kita ada ni Takkan habis Ya Sekarang dah meningkat-ningkat Kadang-kadang kita kena renung Perangai kita Peratus kita dengan Allah Peratus kita dengan Rasulullah Peratus kita dengan Kitab Allah SWT Macam mana Cuba renung pagi-pagi yang berkat ni ya? Kita kena renung Kita dengan Allah Ta'ala Saya ambil kata-kata Tuan Guru dan Tuan Guru Datuk Harun Din ya? Pernah dia berkata Allah turunkan musibah Sampai satu tahap Akan memenatkan umat Islam ya? Akan memenatkan umat Islam satu saja jalan keluar iaitu kembali semula kepada Allah secara sepenuhnya. Ha, tu. Jalan keluar kita kemungkinan yang sekarang ni pun kalau jalan keluar tidak ada, tak ada lagi jalan keluar lain. Ya. Sampai kita akan terasa penat. Ha. Iaitu jalan yang terbaik kembali semula kepada Allah secara sepenuhnya. Ya, Islam tak boleh main ambil sebahagian atau separuh separuh. Islam tetap Islam kena ambil seratus per seratus. Tak boleh diambil sebahagian sebahagian kerana nak meraihkan makhluk yang lain. Tak. Islam kena ambil sepenuhnya daripada akarnya sampailah pucuknya. Pastikan seratus peratus Islam. Aduh, kena renung kita kebimbangan yang dahsyat ya memang kena ada antara kita mesti ada bab kebimbangan takut kita masih lagi tak ada rasa bab ketakutan dengan Allah Taala apalagi bila dibacakan ayat-ayat Allah Taala kalau zaman nabi zaman dulu orang dibacakan ayat Allah Taala menangis ya menangis kita menangis mereka dengan ayat Allah Taala kita tak ada langsung itu yang kita bimbang ya. Tak tengok alam yang Allah buat Al-Zahir Yang maha nyata ya. Alam ini Buktinya bahawa Allah Ada dan nyata Namun kita tidak, tidak ada yang satu pun Yang mampu melukisnya Kerana terbatasnya penglihatan manusia Allah bersama kita dan ada yang Di mana pun kita berada Bukti Allah bersama kita Adanya adalah dengan adanya ciptaan Allah seperti matahari, bulan, langit dan bumi. Juga ada siang malam, hujan, panas, haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Ya. Wal <coughs> wal awal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim Dialah yang awal, yang akhir, yang zahir, yang batin dan dia maha mengetahui segala sesuatu. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Surah Al-Hadid ayat 3. Akhlak kita terhadap sifat Al-Zahir. Pertama, kena jaga bab karya-karya kita atau yang bermanfaat cari jalan untuk buat benda-benda yang bermanfaat kemudian meninggalkan dosa-dosa yang bersifat lahiriah tidak menyakiti makhluk lain haiwan tumbuh tumbuhan manusia kerana itu semua makhluk ciptaan Allah Subhanahu taala selalu berhati-hati bila dalam bertindak kerana Allah sentiasa mengawasi. Ha tu. Ya. ya. Kesimpulannya al-zahir Yang berarti maha nyata Atau maha ada Adanya Allah dibuktikan dengan adanya alam ini Itu nah, antara Catatan saya Sebelum ini Kena renung kita bila Allah bagi peringatan dengan Ayat-ayatnya Kita kalau boleh cari jalan bertambah kita dengan Bertambah kusuk kita dengan Allah Ta'ala Itulah hati yang lembut Iaitu Hati yang mengingati Allah Iaitu hati yang beriman kepada Allah Lalu siapakah yang membuat hati menjadi lembut? Jawabnya Allah subhanahu wa ta'ala Allah lah yang membuat hati yang keras itu menjadi lembut Allah lah melembutkan Melembutkannya dengan Mengurniakan hidayah Atau keimanan di dalam hati tersebut Namun Namun mesti diketahui pula bahawa Allah mengurniakan kepada siapa yang dikehendakinya. Di antaranya ada orang-orang yang berusaha mendapatkannya. Ha, tu, ya, hati yang lembut Allah ku kurniakan iaitu hidayah dan keimanan. Ha, kita kena ingat ya, yang yang kurniakan tu Allah Subhanahu Ta'ala. Siapa yang Allah kehendakinya. الله فهما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء Kazadika yaj'alullahu rijsal 'alal ladzi la yu'minun. Sadaqallahu azim surah Al-An'am Al ayat 125. Artinya barang siapa yang Allah menghendaki akan memberi kepadanya petunjuk nescaya dia melapangkan dadanya untuk memeluk agama Islam. Dan barang siapa yang dihendaki Allah kesesatan Is, ya, niscaya Allah menjadikan dadanya sesak lagi sempit seolah-olah ia tidak menghendaki ke langit begitulah Allah menimpakan seksa kepada orang-orang yang tidak beriman tu dalilnya surah al-an'am ya barang siapa yang Allah hendaki akan beri kepadanya petunjuk nescaya dia melapangkan dadanya untuk Islam hidayah hidayah ni milik Allah Subhanahu wa dilapangkan dadanya bila siapa-siapa yang dapat petunjuk ya. macam kita lah fardu ya. Allah tambah lagi hidayah kita belum fardu subuh tadi kita uruskan solat sunat fajar sebab kita tahu lah hebatnya sunat fajar ya? Eh? satu alam skill yang Nabi kata pahala tu satu alam solat sunat fajar apa lagi solat ba'diyah qabliyah ya? Eh? tu tambahan Allah buka lagi hidayah Allah tambah lagi hidayah habis puasa Ramadan puasa sunat enam tambah lagi Itu ha, kena renung ya? Bila Allah eh? bagi, dilapangkan dada kita dia tak tangguh bab mencari keridaan Allah taala. Jika hati yang lembut maka sifat-sifat mulia yang akan bermunculan. Kerana hati adalah penentu utama dari diri manusia secara keseluruhan. Ditambah bab tu. Jika hati kita baik maka baiklah seluruh amal perbuatan kita. Jika hati kita itu rosak maka rosaklah seluruh amal perbuatan kita. Di antara sifat-sifat mulia yang lahir dari hati lembut adalah seperti senantiasa muraqabah yakni merasakan pengawasan Allah. Ya, itu. Yang kemudian muhasabah ya, introspeksi diri. Ha tu. Selalu cek diri kita. Kemudian ada bab bertaubat. Ada bab reda. Tidak rakus lapang dada, senantiasa berzikir, berfikiran tenang, sabar, ingatkan mati, suka menangis, berbakti kepada orang tua, bersaudara, menghormati guru, menyantuni anak yatim, membantu fakir miskin, memuliakan tetamu, suka memaafkan, suka memberi dan menerima nasihat. Pemurah suka berkorban dan lain sebagainya. Tu hati yang lembut, hati yang dimulia berdi sifat-sifat mulia pada hati lahir daripada hati yang lembut. Saya ulang balik, ya, antaranya hati yang lembut ni perangai dia, sifat dia senantiasa merasakan diawasi Allah Taala. Senantiasa muhasabah. Cek diri. Bab bertaubat Tinggal, tak tinggal Ya, sentiasa redha Apa yang berlaku Tidak rakus, tidak rakus ni maksudnya Tidak rakus, tidak tamak dia Dengan bab dunia okay? Dia tak boleh sendiri-sendiri Dia mesti share Contoh pada Nabi Ibrahim alaihissalam dia terus share Dia tak akan makan dalam rumah dia Selagi tak ada tetamu Datang diajak Nampak? Kita lain Ya, selagi tetamu tak balik, selagi tu kita tak makan. Contoh. Tu. Ya. Ataupun senyap-senyap makan dalam rumah. Orang dah bagi salam di luar. Senyap. Tak mau buka pintu. nak makan seorang-seorang. Lapang dada. Ya. Senantiasa lapang dada. Nak menderma, nak infak, nak sedekah, Berlapang dada. Nak menolong semua orang. Kalau boleh. Ya, hati yang lembut senantiasa berzikir. Ya, mulutnya, lisan dia senantiasa basah dengan bab zikir. Bukan basah dengan bab makanan, dengan minuman. Sentiasa basah dengan bab sebutan nama Allah, sebutan zikrullah. Berfikir, ya, berzikir dan berfikir. Dan berzikir, dia berfikir ketentuan Allah Ta'ala. Kejadian yang Allah tunjukkan, peringatan, sentiasa dia berfikir. Ya, dia tengok COVID-19 Dia berfikir apa yang Allah nak buat lepas ni Bimbang dia Kemudian tenang ya, Ada bab tenang Ketenangan Tidak gelojoh, tidak gementar, tidak gemuruh Dia senantiasa tenang ke mana saja Ke mana saja keadaan dia tetap tenang Apalagi sabar Sabar yang hebat Ya Ya, contoh sabar yang dalam sabar Dalam bab sabar Waktu nak sabar dalam sabar Ingatkan mati Orang yang hati lembut ni senantiasa Tak berhenti bab kematian dia. Bukan kematian orang lain Dia tengok kematian orang lain Dia teringat kematian dia pula ha, Tu hebatnya Hati yang lembut suka menangis ha, Menangis bukan pasal dunia Menangis Bimbang selepas hidup di dunia apa akan dibawanya menghadap Allah SWT. Berbakti kepada orang tua. Kemudian dia suka bersaudara. Menghormati semua guru. Tak kira guru agama. Tok guru, tok ulama. Apalagi guru matematik. Apalagi guru English. Apalagi guru sains. Dia tetap menghormati guru. Baru ada bab keberkatan. Menyantuni anak yatim membantu fakir miskin memuliakan tetamu suka memaafkan orang suka memberi dan menerima nasihat pemurah suka berkorban dan lain sebagainya setelah kita mengetahui makna hati yang lembut dan juga telah mengetahui siapa yang memberinya maka bagaimanakah agar hati yang kita miliki menjadi hati yang lembut itu persoalannya. Sudah menjadi satu kemestian untuk memiliki hati yang lembut, maka mesti terlebih dahulu berusaha, ya, berusaha kita untuk beriman kepada Allah. Usaha, usaha untuk beriman kepada Allah terlihat jujur jika terlebih dahulu membersihkan hati dari segala sesuatu yang lain pada Allah Subhanahu Wataala. Selanjutnya, menggunakan akal fikiran bukan hawa nafsu dalam setiap usaha yang dilakukan keikhlasan untuk beriman adalah mutlak dibaikkan dalam setiap usaha tersebut ha tu bab ikhlas tu yang paling hebat insyaallah hati yang lembut akan diperolehi jika hati yang lembut telah diperolehi maka manusia akan banyak mendekati maka mengapa demikian <tuh> bila hati lembut ramai yang ikut kita ramai yang dekat dengan kita pasal apa sedemikian kerana hati yang lembut itu bagaikan mutiara yang senantiasa memancarkan cahaya cahaya itu adalah cahaya yang sangat dibaikkan oleh manusia perumpamaannya sama seperti lampu yang didekati dengan banyak laron jika lampu itu tidak bersinar maka serangga itu, <tuh> eh, kalau kelatu ya. Eh, serangga itu pun terbang menjauh dan meninggalkan lampu yang tidak berguna tersebut. Ha. Tu ya, eh, contoh benda yang bercahaya akan dihinggapi. Masa dia bersinar, menerangkan sesuatu tempat. Ah, auzubillahi minasyaitonirrajim. Awamankana maitum maitan faaqiyainahu. وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَن كَمَن مَّثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِّنْهَا كَذَلِكَ زُّرِ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ صدق الله العظيم artinya dan apakah orang yang sudah mati yaitu hatinya mati kemudian dia hid, kami hidupkan dan kami berikan kepadanya cahaya yang terang yang dengan cahaya itu dia dapat berjalan di tengah-tengah masyarakat manusia serupa dengan orang-orang yang keadaannya berada dalam gelap gelita yang sekali-kali tidak dapat keluar daripadanya Mikelah kami jadikan orang-orang yang kafir itu memandang baik apa yang telah mereka kerjakan. Ya bila ada bab Quran, bila ada bab cahaya Allah Taala. Jalan macam mana pun kita kan boleh jalan pasal apa? Hati yang lembut ia ibaratkan lampu yang bercahaya. Orang yang memiliki hati yang lembut adalah orang yang memancarkan cahaya di tengah manusia. Semakin lembut hati itu, semakin teranglah cahayanya. Cahaya tersebut adalah cahaya yang sangat dibaikkan oleh manusia untuk kebaikan hidup mereka di dunia dan di akhirat. Maka manusia yang mengelilingi orang yang berhati lembut adalah manusia yang baik-baik yang hanya menginginkan kebaikan semata-mata. Maka jika sekelompok jika kelompok ini terus dijaga maka pengikutnya akan semakin banyak dan mereka itu adalah orang-orang yang ikhlas dalam hidup maka dapat dipastikan bahawa kekuatan yang tangguh kekuatan yang tangguh dan perkasa ya teguh kekuatan yang teguh dan perkasa pasti akan lahir dari kelompok tersebut iaitu kelompok yang hati lembut yang bercahaya Itulah sunatullah di alam ini Dan dalam perbahasan sunatullah selanjutnya Akan kita bahaskan perkara sebaliknya Iaitu jika berhati keras dan kasar Maka manusia akan menjauhkan diri Dan akhirnya tinggallah diri sebatang perkara Itu opposite-nya Lawanan yang kita belajar sekarang ini Hati yang lembut Dia terus bercahaya Akan diikuti ramai Akan didekati ramai orang Contohnya Rasulullah SAW Berbeza dengan hati yang keras InsyaAllah lepas bab ni kita habis Sikap setelah memahami sunatullah ini ya, Setelah kita faham sunatullah ini Maka sikap yang mesti kita tunjukkan sebagai orang yang berilmu Tentang hati yang lembut ini Pertama, yang pertama Sikap yang perlu kita ambil ialah Senantiasa membaca ayat-ayat Al-Quran kerana dapat membawa kepada mengingati Allah dan akan membawa kepada kelompok orang-orang yang soleh. ini sikap yang perlu kita ambil. Saya ulang balik. Senantiasa membaca ayat-ayat Al-Quran kerana dapat membawa kepada mengingati Allah dan akan membawa kepada kelompok orang-orang yang soleh. Ini pentingnya bacaan Quran. Dengar Al-Quran Tak baca kita dengar Itu salah satu nak proseskan Lembutkan hati-hati yang keras Ada contoh Ada zaman Rasulullah SAW Sayyidina Umar eh? Sayyidina Umar Al-Khattab Khalifah yang kedua Asalnya bukan Islam Tapi dengan hebatnya ayat Quran Yang dibacakan oleh adiknya sendiri Ya yeah? Nak dibunuhnya adiknya, adik perempuannya. Tak jadi. Jatuh pedang Sayyidina Umar. Bila bacakan surah Toha. Ha, tu. Ya, Tuan-tuan kena beramal surah Toha ayat 1 sampai 5. Bila berhadapan dengan orang-orang yang keras Orang yang berang Orang yang ganas Orang yang baran Orang yang panas Tak ada lain Ayat Quran itu yang dibacakan adik kepada adik perempuan pada Saidina Syed, Umar waktu itu belum lagi Islam Umar tunduk dengan ayat Quran bukan tunduk lembut terus hati Umar eh, yang dikatakan antara yang gedebe kata orang Kelantan waktu di Mekah tersebut ha, Tu, makbul doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi mohon pada Allah taala ya, salah satu antara Umar dengan Abu Abu Lahab Allah makbulkan dengan Umar Al-Khattab tu yang jadi pemimpin Islam yang hebat ya, khalifah yang nombor dua khalifah Ar-Rashidin ha, ni Senantiasa kita baca ayat Al-Quran Lembutkan hati Mohon gunakanlah ayat Al-Quran ya, Aplikasikan Allah berfirman Auzubillahimina rajim. ليسوا سواء سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آنا الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينحون عن المنكر ويسارعون في الآخرة khairan wa ulaika minas solihin sallallahu azim surah al imran ayat 113 hingga 114 ya yeah. sikap yang perlu kita ambil artinya mereka itu tidak sama antara ahli di antara ahli kitab itu ada golongan yang berlaku lurus mereka membaca ayat-ayat Allah pada waktu-waktu malam hari sedang mereka juga bersujud yakni sembahyang mereka beriman kepada Allah dan hari dan hari penghabisan mereka dan hari penghabisan mereka menyuruh kepada yang makruf dan mencegah dari yang mungkar dan bersegera kepada mengerjakan pelbagai kebajikan mereka itu termasuk orang-orang yang soleh ha, ini hati yang lembut yang digambarkan oleh Al-Quran ya. Contohnya pada masa dulu iaitu ahli kitab ya, maksudnya golongan yang berlaku lurus yang membenarkan semua kitab sebelum Quran sampailah munculnya kitab Al-Quran dia terus membenarkan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, selalu bab malam hari dia baca Quran. Orang-orang yang soleh ya, bukan baca Quran sambil Quran dibaca dia tetap bersujud waktu malam dengan sembahyang sunat-sunat dengan qiyam mulai dia mereka beriman kepada Allah pada dan yakin dengan Allah dan yakin dengan hari penghabisan judgment day hari akhirat ha, dipanggil hari penghabisan bahasa Indonesia ni ya mereka menyuruh pada yang ma'ruf dan mencegah pada yang mungkar. Kemudian, bersegera kepada bab mengerjakan kebajikan. Dia tak tangguh bab kebajikan. Bingkas dia ya, dengan banjir dia, dia cepat cari jalan. Macam mana nak membantu mangsa mangsa banjir? Bingkas dia. Dia tak tangguh. Mereka itu dikatakan Allah Taala orang-orang yang soleh. Tu sikap yang pertama kita senantiasa dengan Al Quran sikap yang kedua untuk lembutkan hati kita ni ialah ya. selalu memerhatikan ciptaan-ciptaan Allah kerana semua itu dapat membawa kepada mengingatkan dan mengagungkan Allah taala. Ah ha, kita kena renung. Ya, perhatikan apa yang Allah tunjukkan peringatan. Sekarang kita renung dengan Covid-19. Apa akan terjadi selepas ini? Bukan saja-saja Allah buat. Allah buat matahari Allah tunjukkan matahari Allah tunjukkan hujan lebat Allah tunjukkan banjir ha, Itu nak mengingatkan kita Mengingatkan kita mengagungkan Allah Ta'ala ya? Tentera Allah Ta'ala di mana-mana saja Dia tak payah mesin gun, dia tak payah kereta kebal ya? Kalau terlampau sangat memurkakan Allah Ta'ala Maksiat yang berdua Allah ratakan terus Itu eh kita tak boleh berhentikan kuasa Allah Ta'ala Allah Rabbi firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala tentang sikap yang perlu kita ambil ini melihat ciptaan Allah ialah A'udzubillahi minasyaitanirrajim Inna fi khalqis samawati wal ard wa fil laili wan nahar la ayatin liulil albab allazina الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت خلقت هذا باطلا سج سبحانك فقينا عذاب النار ربنا انك من تدهل النار faqada akhraz akhzay yutha yutahu yutahu wa ma liz zalimin min ansar sallallahu alazim wa lagi rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa am fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar sadaqallahu azim surah surah al imran ayat 190 sikap yang perlu kita ambil iaitu perhatikan ciptaan Allah subhanahu wa taala arti surah tadi sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan silih berganti Bergantinya malam dan siang, terdapat tanda-tanda bagi orang-orang yang berakal. Itu ha, disuruh perhati. Ia ini, orang-orang yang mengingatkan Allah sambil berdiri dan duduk, atau duduk, atau dalam keadaan berbaring, dan mereka memikirkan ciptaan, tentang penciptaan langit dan bumi. Seraya dia berkata, Ya Tuhan kami, tiadalah engkau menciptakan ini dengan sia-sia. Maha suci engkau, maha peliharalah. Peliharalah kami dari seksa neraka. Ya Tuhan kami, sesungguhnya barang siapa yang kau masukkan ke dalam neraka, maka sungguh telah engkau hinakan. Ia itu, hinakan ia. Dan tidak ada bagi orang-orang yang zalim seorang seorang penolong pun. Ya Tuhan kami, sesungguhnya kami mendengar seruan yang menyeru kepada iman iaitu berimanlah kamu kepada Tuhanmu. Maka kami pun beriman. Ya Tuhan kami, ampunilah bagi kami dosa-dosa kami dan hapuskanlah dari kami kesalahan-kesalahan kami. Dan wafatkanlah kami beserta orang-orang yang berbakti. Ini surah Imran penuh dengan doa sambil melihat ciptaan Allah Subhanahu. Tu hebatnya kejadian dan peringatan yang ditunjukkan Allah Subhanahu wa taala. Tu sikap yang perlu kita ambil. Perhatikan ciptaan Allah taala untuk tambah keimanan kita. Dan ini surah yang doa untuk kita surah Imran ayat 190 sampai 193. Sama-sama kita ingatkan dengan bab doa ni. Dan yang ketiga sikap yang perlu kita ambil yang terakhir iaitu berdoa kepada Allah agar tetap diberi hati yang penuh dengan keimanan. Minta. Ha, jangan. Ya, pasal hati sedang senang, senang berbolak-balik. Ha, sikap yang perlu kita ambil, tegarkan kita, tegaskan diri kita dengan bab doa kepada Allah agar terus diberi hati yang penuh dengan iman. Allah berfirman, berfirman, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah." Innaka antal wahhab Surah Imran ayat 8 Satu doa yang hebat eh? Apa artinya? Mohon ya, eh? doa iaitu Mereka berdoa Ya Tuhan kami Janganlah engkau jadikan hati kami condong kepada kesesatan Sesudah engkau beri petunjuk kepada kami Kurniakanlah kepada kami rahmat daripada sisi engkau Kerana sesungguhnya engkau lah maha pemberi kurniaan Surah Imran ayat 8 Mohon tuan-tuan baca doa ni hari ni. Bukan baca, kita doa sebenarnya. Allah tunjuk dah siap dalam ayat Quran ni. Cara nak berdoa. Apa yang sepatutnya kita doa. Ya Tuhan kami, janganlah engkau jadikan hati kami condong kepada sesat. Kita bimbang kesesatan. Dengan cubaan-cubaan Allah, dengan ujian-ujian Allah ni, kita tak tahu macam mana kita. Kita tak diuji macam di Syria, macam di Rohingya. Kita baru diuji dengan dengan COVID-19 itu pun kadang-kadang kelang kabut bimbang kita akan mencondongkan diri kita dengan bab kesesatan itu yang kita bimbang kita dah berdoa dah Allahumma timlana bi husni khatimah wala tahtim lana bi minta hujung hidup kita tu condong terus kepada Allah Subhanahu wa taala takut tuan-tuan kita takut hujung hidup kita penat kita dengan solat dengan zikir tapi hujung hidup kita tak condong dengan Allah taala malahan jadi sesat mati dalam keadaan sesat itu yang kita paling bimbang ya bimbang keadaan hujung hidup kita surah imran ayat 8 mohon cari mohon amalkan doa ni rabbana la tuzigh qulubana ba'da <Syurra> idz daitana wa hablana min ladunka rahmah innaka antal wahhab mintalah kepada Allah habis ya Itulah di antara sunatullah di alam ini. Semoga perbincangan ini dapat kita buka satu lagi hakikat hidup yang penting bagi kita sehingga kita termasuk dalam kelompok orang-orang yang soleh hingga berhasil di dunia dan akhirat. InsyaAllah. Amin. Ya, kita akan jumpa petang ni di surau petani, jadual petani iaitu tajuk yang baru iaitu Siapa yang berhati kasar dan keras pasti akan banyak orang menjauhkan. Tajuk yang kedua empat, sunatullah ke empat, iaitu petang ini. Siapa yang berhati kasar dan keras pasti banyak atau ramai orang akan menjauhinya. Mudah-mudahan kita jauh daripada perangai hati tersebut. InsyaAllah ribuan terima kasih pada Surau Al-Hidayah. Surau Al-Hidayah bandar taman bandar teknologi Kajang beri ruang kepada saya untuk terus kuliah secara online mudah-mudahan kita sama-sama berdoa mohon kita bersatu padu berdoa untuk dapatkan balik ke masjid balik ke surau ya okay. tak ada lagi bab sur kuliah online kita sur, kuliah terus offline iaitu secara langsung terus daripada surau kita berdoa sama-sama insyaallah terima kasih kita jumpa petak ini dan kita akhiri hari ini kita tutup dengan majlis al-fatihah. Auz billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kena betul ya. Astaghfirullah. Soalatillazi na'lamu ta'ala wa malahu wa lahu al-mal. Auz billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'maruna wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbir imana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anish sharri minna wa qdi hawlina fid din wa dunya wal akhirah ya allah panjangkan umur kami sehatkan badan kami terangkan hati kami tetapkan iman kami Ilokan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim wala bis sama wa huwa samiu alim bismillah ala nafsi wa dini bismillah ala ahli wa mali bismillah ala kulli shay'in atanihi rabbi allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahumma rabbi la ushriku bihi shay'an yajzaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghair Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anin wa a'udzubika min syarri kulli syaithanin marid wa min syarri qada'is su' wa min syarri kulli dabbah anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi 'ala siratim mustaqim tahassanna bi zawjabar wa tasanna bi malakul la yamut israfan al bala' والوباء إنك على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف سوء الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من النار من شر الكفار من غضب الجبار والعزة لله والرسول منين اللهم غنينا بحلال حرام ومن سوى بسمك اللهم يا دائم يا حي يا فرد يا ود يا أحد يا سمن اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سبحان الله العلي الديان سبحان الله شديد الأركان سبحان من يذهب بالليل ويأتي بالنهار Subhana man la yushghilu sya'nu an sya'n subhanallahi al-hannani mannan subhanallahi musabbahi fi kulli <coughs> Bismillahirrahmanirrahim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma anittum harisun alaikum bil raufur rahim فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه رب ورب العرش العظيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا بسم الله الذي لا يدر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير wala haula billahi aliyyil azim hasbunallahu wa ni'mal wakeel ni'mal maula wa ni'man nasir wala billahi aliyyil azim hasbunallahu wa ni'mal wakeel ni'mal maula wa ni'man nasir wala billahi aliyyil azim a'udzu bikalimatillahi tammah min sharri ma khalaq a'udzu أعوذ بكلمة الله إتام من شر ما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفرزة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله في سورة حسنة سورة حسنة أو سورة Masjid Al-Husna Masjid Baitul Amin Kalau ikut jadual Masjid Baitul Amin Bandar Bukit Pucung Bandar Pucung InsyaAllah Jumpa lagi tanjung yang baru InsyaAllah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh